Assalamualaikum dan salam bahagia saudara saudari para penonton yang budiman sekalian. Pagi ini seperti setiap pagi kita berjumpa di page Astro Jawat. Walaupun saya ingin bagi tahu di sini ya, mungkin page Astro Jawat live ni mungkin tidak dapat diadakan Setiap masa ha, kerana ada masalah ha, dari segi undang-undang ha, ha, atau peraturan yang ditetapkan oleh ha, Meta. Ha, bagi contoh semalam pes saya ha, kecet taning dalam logat petani tidak dapat lagi untuk diadakan live kerana sudah diblok, sudah disekat disebabkan membincang isu uh, perang Hamas dan Palestine ini. Jadi <laughs> di sini pun mungkin hari ini ataupun bila tidak tahulah mungkin akan disekat, diblok dengan cara yang sama ya. ya. Hmm. Itulah masalahnya. Kita sebenarnya tidak ada kebebasan untuk bersuara walaupun Uh, Amerika dianggap sebuah negara yang ada freedom, ada kebebasan, negara demokrasi. Tapi banyak perkara ada sekatan. Memang mereka monopoli, memang mereka juga adalah uh, boleh dikatakan sama juga dengan penjajahan juga. Sama dengan imperialis juga dalam hal ini. Kerana Microsoft pun sama, Google pun sama, YouTube sama juga, memang kerja-kerja memanglah uh, monopoli dan uh, menindas pihak lain dari segi uh, untuk nak memberi penerangan penjelasan secara bebas tidak berlaku ya ini yang uh, saya melihat uh, berlaku dalam peringkat uh, media sosial ini pada waktu ini ya banyak perkara yang yang saya memang uh, rasa terkilan dengan budaya uh, orang uh, barat uh, ya bukan saja dalam sosial media dalam pengguna komputer pun ada pencerobohan macam-macam ada sekatan ada macam-macam paksaan kepada kita supaya menerima macam kita guna Windows kan ada yang tetapan-tetapan setting-setting yang kita tak nak dimasukkan kepada kita secara paksa supaya kita uh, apa tetap menerima apa yang mereka nak bagi kepada kita, saudara-saudari semua. Ini memang, saya memang dah fedak betul dengan perkara ini. Okey, kita pergi ke hal Palestin, hal Gaza. Tak kira lah mereka akan sekat saya, blok macam saya pun, biarlah. Sebab kita buat kerja untuk nak memberi penerangan kepada masyarakat. Secara balance, secara seimbang, saya tidaklah. Uh, dikatakan nak menyokong itu menyokong ini tapi kita cakap berfakta berilmu. Okey berita terbaru yang saya mau cakap pada hari ini ya iaitu berkaitan dengan gencatan senjata empat hari gencatan senjata kemanusiaan selama empat hari akan bermula pada jam pagi ini ya Pagi waktu sana Waktu kita di sini Kalau di Thailand waktu 12 Pukul 7 pagi waktu sana Israel Dan waktu Thailand 12 Waktu Malaysia Pukul 1 tengah hari ya, Itu yang akan berlaku Nanti saya akan bincang perkara itu Tapi sekarang ini Apa yang saya Di background ni We can sleep without the fear of dying Ya Ini adalah Yang dirasakan oleh Uh, penduduk Gaza uh, di mana dalam masa empat hari ini dan mungkin akan ditambah mm -hmm, uh, kepada lima hari, enam hari, tujuh hari, ya, membolehkan mereka tidur dengan nyenyak uh, sebab tidak ada pengeboman, tidak ada serangan udara, ya uh, seperti yang berlaku sekarang ini. Sekarang masih berlaku, uh -huh, ya masih sekarang berlaku uh, hari ini saja. Uh, bermula semalam daripada Hazhari ini mengikut hitungan yang dibuat oleh Al Jazeera uh, lebih daripada 400 serangan uh, serangan yang di uh, uh, apa uh, dilakukan oleh pihak Israel pihak uh, Abu Ubaidah sendiri pun uh, mengumumkan jangan berhenti uh, minta kepada semua pihak di Gaza, di Tebing Barat, di mana saja di Lebanon supaya terus Uh, melancarkan serangan jarang berhenti sampai ke uh, jam uh, pukul 7 pagi iaitu 12 uh, tengah hari uh, waktu Thailand dan 13 uh, tengah hari waktu Malaysia ha itu jadi masing-masing menggunakan ruang yang sedikit ini menunggu uh, datangnya waktu gejatan senjata uh, ke, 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 ke apa Hmm, kemanusiaan ini uh, Untuk nak melaksanakan Tugas masing-masing dalam peperangan Jadi sama empat hari hmm, Mungkin akan ditambah lagi Sebab apa-apa hari ini, ini hanya Lima puluh orang uh, uh, Tahanan Dalam uh, tangan uh, Hamas akan dilepaskan, akan dibebaskan uh, uh, Kejibangan Lima puluh se Artinya seratus lima puluh Daripada pihak Palestine Dibebaskan daripada penjara Sekarang baru uh, uh, Yang saya sebut Yang saya dah tulis dalam itu Sekarang baru 39 Daripada pihak Palestine uh -huh, Iaitu 13 tawanan uh, 13 tawanan Dari pihak Hamas Yang berada dalam Hamas Kebanyakannya adalah Wanita dan budak-budak Yang akan dibebaskan Jadi uh -huh, uh -huh. Uh, ketimbangan uh, uh, 39 daripada orang Palestin yang ditahan yang dalam penjara Israel dan kebanyakan mereka adalah remaja yang akan dibebaskan. Golongan tua menunggu dulu. Ha, yang um, pusingan pertama ini adalah um, golongan uh, anak muda. Ya ini hari pertama dan besok entah berapa saya kurang pastinya. Saya akan pasti belum ada maklumat tentang perkara itu lagi. Nanti kita tengok besok. Ha? Mm -hmm. uh, di sini dan katanya Israel uh, sekarang ini uh, bersedia untuk nak menerima, uh, ya, prepare for hostage release, uh, sedang bersedia. Dia tulis pun, uh, pukul mm -hmm, hostage ni uh, yang tahanannya akan dibebaskan pada jam pukul 4 jam keempat iaitu pukul sembilan waktu Thailand, pukul sepuluh waktu Malaysia. Jadi malam sana besoklah saya boleh laporkan kalau tidak kena blok, kalau tidak kena blok ya. Ya, waktu jadi nanti besok saya boleh buat laporan sekali lagi tentang Uh, bilangan tawanan yang dibebaskan dan berapakah orang Palestin yang uh, telah dibebaskan daripada penjara ya mm hmm uh, uh, ini ini juga berita yang sama ya um, sebab inilah yang paling penting pada kali ini uh, yang uh, mana uh, tak ada perkara lain berita besar bagi Uh, seluruh dunia lah bukan saja orang Palestin uh, tetapi orang uh, uh, merata tempat di seluruh dunia menyambut uh, mana uh, the truth ataupun gencatan senjata um, ke kemanusiaan ini. Uh, tapi ini dalam akhbar Israel dalam time of Israel menulis uh, memberi amaran bahawa uh, mana Uh, apa psychological terror keganasan psikologi uh, di Hamas uh, di mana uh, mereka akan mana mana <coughs> apa hostage deal mana deal untuk membebas-bebaskan uh, tahanan ini uh, bukan perkara mudah mungkin hari ini ni hari ini okey bagus 13 Uh, tapi yang lain lagi uh, Hamas akan memainkan perang psikologi psikologi <laughs> ya ini ini diakui oleh uh, pihak um, Israel sendiri akhbar uh, the time of Israel sendiri katanya orang Israel uh, akan berhadapan dengan uh, psychological terror uh, artinya perang psikologi Uh, tentang perkara ini, ya sekarang ini sudah melihat, uh, sudah kita dapat melihat bahawa uh, memang yang menang dalam deal ini adalah uh, Hamas. Aha, ada Hamas seperti dengan seorang wartawan Perancis dalam akhbar TV Perancis uh, semalam menyebut bahawa uh, menang Hamas dua kali, kali pertama pada perang hari pertama perang Oktober di mana dapat uh, membunuh begitu ramai orang Israel. Uh, dan dapat menangkap uh, ramai juga orang Israel itu kemenangan pertama dan kemenangan kedua adalah hari ini ha uh, iaitu pada uh, jam uh, 7 pagi atau 9 pagi Thailand uh, 10 pagi pagi Malaysia itu menjadi um, satu kemenangan besar uh, bagi Hamas pada waktu ini tapi gitulah ini kemenangan dalam uh, macam mainan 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 uh, de de politik ini tapi dari segi senjata memanglah Israel masih agak menang se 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 ha, sekarang pun bermula daripada semalam sampai sekarang dah 400 uh, mungkin 400 berapa 436 apa gitu serangan dibuat oleh pihak uh, Israel ya dalam masa yang singkat ini uh, uh, ataupun sejak bila saya kurang pasti tapi angka itulah 400 gitu serangan sejak mungkin dah banyak hari kot. ah uh, tapi pihak bersen yang berjaya melakukan serangan-serangan kecil-kecilan menggunakan uh, apa itu um, um, eh yang menggunakan um, peralatan senjata yang tidak begitu canggih Uh -huh, tapi mampu juga melakukan perkara itu Yang paling banyak adalah dilakukan oleh Hezbollah Hezbollah sejak bertahun-tahun Sejak belasan tahun Semalam melakukan serangan Besar-besaran Banyak serangan Puluhan-puluhan serangan Ada kata 50 Tapi Israel melaporkan 35 Ini semalam Berita semalam 35 serangan Dan mengenakan kawasan-kawasan tertentu, termasuk kawasan tentera di Israel. jadi di sana sekarang ini perang yang paling kuat sejak belasan tahun, Sejak belasan tahun. Ya, ini satu perkara yang kita nampak bahawa walaupun pihak Hezbollah mengatakan bahawa, okey, kalau Hamas setuju untuk nak terima atau berhenti perang, sekarang pihak Hezbollah pun akan berhenti. Tapi pada yang sama sebelum berhenti Hamas hentam, Hezbollah hentam dan Israel pun hentam. Habis habisan ikut kemampuan saudara-saudari semua. Ya hebat juga lah Amerika ini. Dan Israel berhadapan dengan masalah ini tengok ini tanah perkuburan Israel di Belgium di ter, apa di uh, rosakkan oleh orang tertentu orang barat sendiri pun dah ada marah kepada Yahudi Ya, benci <guruh> di merata tempat hmm, yang di mana anti semitism ini bertambah banyak berlaku ya di merata tempat ya ini juga menjadi masalah karena Israel uh, fikirkan uh, mana image mereka dah tercalar dengan peperangan itu sekarang ini ya. Ini roket yang dari Lebanon itu. Begitu banyak sekali. ini di hospital yang dah ini, ini ramai itu doktor dan ketua doktor nak panggil apa pengarah kah? hospital Ashifa tu kena tahan sekarang ini dan oleh tentera Israel dan dalam ini ini semalam juga uh, diminta supaya pihak um, semua yang berada di hospital Indonesia dikeluarkan eh, ini semalam eh, dikeluarkan keluarkan dan seperti dengan sifat juga uh, supaya meninggalkan hospital Indonesia uh, ini penyakit uh, penyakit Israel ini adalah uh, kerana sekarang uh, tumpu kepada hospital ah hospital serangan hospital dan serangan di sekolah kenapa saya ingin beritahu di sini berdasarkan kepada apa yang saya ikuti dalam pelbagai akhbar kenapa Israel memberi tumpuan kepada hospital ya memberi tumpuan kepada hospital. bukan kerana terowong yang ada di bawah hospital saja yang tidak bawa-bawa ada tapi seperti dengan laporan sebelum ini CNN sendiri memberitahu mengikut wawancara dengan Christian Amanpour dengan Ehud Barak bekas Perdana Menteri Israel memberitahu bahawa terowong di bawah Uh, shifa itu dibina oleh Israel sendiri pada 40 tahun dan 50 tahun lalu yang digunakan sebagai tempat operasi mereka. Ya, jadi, <laughs> bukan semuanya uh, dibina oleh uh, Hamas. Uh, tapi, sudah tentu yang tidak diguna, terowong yang tidak diguna oleh uh, Yahudi ini kerana mereka telah meninggalkan Uh, Gaza digunakan, diubah suai, digunakan oleh pihak uh, Hamas uh, itu perkara biasa dan begitulah ayatnya keadaannya. Mereka mengambil peluang tentang fasiliti yang ada, ya. Uh, tapi nak beritahu di sini kenapa uh, Israel itu tumpu sangat kepada uh, hospital dan sekolah. Uh, kerana kawasan-kawasan perang sekarang ini. Adalah merupakan kawasan yang penuh dengan bangunan, penuh dengan rumah, jalan-jalan pun di, di Gaza kalau anda pergi kan, bukan semuanya jalan luas-luas, yang empat lane, lapan lane mana lane. tak, jalan hanya dua lane saja kecil, jalan-jalan kebanyakan kalau dua lane itu pun sempit, lorong sangat sempit, itu kalau pergi tempat lain pun satu lane saja. Ha, sangat sempit banyak kali jalan-jalan tu sangat sempit kereta kebal nak pergi pun tak boleh ha, sebab tu mereka guna traktor mereka guna jentolak untuk nak ah ha, baiki nak perluaskan jalan ha, ya dilakukan oleh Israel jadi ha, ada kawasan hanya ada kawasan yang paling banyak paling luas ada laman ha, adalah sekolah ha, dan ha, hospital dengan itu Uh, kalau mau serang uh, bandar uh, ah bandar bukan uh, serang uh, kebun serang kawasan uh, pertanian uh, di utara sahaja kawasan bandar kan uh, di Gaza sebelah utara di kawasan tengah dan uh, di selatan uh, di selatan ya juga ada kawasan-kawasan bandar jadi kalau mau mau uh, serang kawasan bandar pastilah Aha, masuk ke kawasan yang ada rumah Ada jalan sempit Ada lorong yang sangat sempit Jadi ada masalah Dengan itu pasti pergi Melambatkan Uh, pasukan mereka di kawasan hospital, di kawasan sekolah. Nah, itu yang mereka melakukan Sebab di situ boleh buat banker, boleh buat ah uh, macam-macamlah di situ untuk meletakkan ke, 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 ke tentera mereka kereta kebal ke. Balkan mereka itu itu yang dibuat dalam beberapa hari kebelakangan ini ke ini. Ha, kita tengok dia tumbuh saja dan kadang-kadang bangunan pun nak ambil seperti Ashifa sekarang Rantisi pun nak ambil balik ha, nak, nak bukan nak ambil balik nak rampaskan Rantisi menghalaukan uh, penduduk uh, orang sakit uh, doktor uh, juru uh, apa nurse dan lain-lain lagi juga hospital Indonesia mereka akan melakukan uh, seperti sep seolah-olah mau jadikan kawasan hospital Sebagai pangkalan uh, tentera mereka, pangkalan operasi mereka. Karena di situ luas, uh, laman jadi boleh uh, melakukan banyak perkara, boleh membina bank, buat macam-macam. Uh, jadi itulah yang menjadi pilihan. Ini mengikut yang saya faham lah uh, daripada laporan-laporan yang saya uh, tonton, saya baca kan. Uh, gitulah dengan itu hospital dan sekolah. <laughs> yang jadi tumbuhan untuk berkumpulnya tentera Israel. Di tempat-tempat lain memang susah. Ha, pergi kawasan rumah, ha, jumpa dengan rumah dengan penuh. Walaupun sudah diruntuh. Ha, sudah diruntuh, sudah dia itu. Tapi bukan mudah bagi nak nak menghapuskan nak itu semua itu. Ha, dan, dan tempat runtuhan-runtuhan runtuhan rumah yang dibom beribu-ribu kali itu pun Uh, uh, boleh jadi tempat berlindungnya orang Hamas uh, di situ ya, tak ada penduduk tapi menjadi banker uh, kepada uh, para pejuang Hamas pula jadi itulah uh, saudara-saudari semua menyebabkan um, Israel berhadapan dengan masalah besar dalam perang uh, pada kali ini dan ini menyebabkan uh, Israel tidak berjaya uh, untuk nak Uh, apa nak menguasai sekarang? Nah, uh, sekarang apabila dah ada gejatan-gejatan hari ini uh, dilihat bahawa uh, kawalan Israel di kawasan utara uh, kawasan uh, apa uh, tu uh, pantai kawasan pantai serta jalan-jalan utama di situ juga semakin longgar ah mereka tidak berupaya untuk nak masuk sampai terus ke ke dalam. Hari ini laporan terakhir hari ini yang saya tonton. jadi ini menyebabkan Israel berhadapan dengan masalah besar untuk nak melancarkan melancarkan serangan yang berkesan. Serangan darat ah bukan serangan udara. Serangan udara memanglah Israel mampu melakukan segala-galanya tapi dia tidak dapat mengutip Uh, uh, Hamas, pejuang-pejuang oh, Hamas Tidak dapat menyebabkan ha Pejuang Hamas itu menyerah kalah Tidak ada seorang pun Tentera Hamas yang mengangkat tangan Angkat tangan, oh aku tak nak berperang dah uh, Kerana kamu sudah kepung Tempat duduk kami tak ada <goda> Dan saya yang paling saya heran Adalah senjata Dari mana Hamas Katiuchala Yassin 105 banyak mana kan mereka ni uh, berjaya mengumpul dan membuat mem, mem, sendiri senjata senjata ini uh, banyak sekarang memang roket masih ada sampai sekarang uh, 38 hari sekarang eh, eh? Uh, 48 hari bukan 38 hari kan sudah 48 hari ya sudah 48 hari jadi eh masih banyak lagi peluru, masih banyak lagi bom, masih banyak lagi roket. Masih mampu menyerang sampai hari ini pun, pagi ini pun masih ada serangan uh, ke Israel. Dari mana mereka dapat? Ah ha, inilah. Saudara-saudari semua memang nak masuk jalan mana? Jalan laut tak boleh, dikepung oleh Israel. Nak bawa makanan pun tak boleh. Ah eh dari mana mereka bawa semua ini saudara-saudari semua -sed Ya, ah ha, mengikut yang saya baca, mengikut yang saya tonton Uh, adalah masuk uh, melalui Mesir, uh, sempadan Mesir. Uh, seperti dengan uh, ha, sempadan Malaysia, uh, itu Kelantan dengan Sungai Golok, seperti dengan Kedah dengan uh, Songkla, begitulah. Jadi uh, masuk, ada jalan laluan tikus juga mungkin. Uh, bukan saja makanan yang masuk, tapi senjata juga yang masuk uh, ke situ. Uh, begitu banyak saya rasa ya sebab memang perniagaan kalau tak ada perangko perniagaan sempadan adalah perniagaan yang menguntungkan di mana-mana negara sahaja Uh, seludup orang pun dari situ, seludup makanan pun daripada situ uh, Kalau di Malaysia, kalau sempadan Malaysia, sungai Golok 70% barangan dari Thailand masuk ke Malaysia Bukan masuk melalui immigration, melalui jambatan itu, tidak 70% masuk melalui jalan laluan tikus dan orang di tepi-tepi itu kaya raya. Tak kira lah penduduk yang yang menjadi peniaga ataupun pegawai keselamatan di dua belah pihak. Memang kenyang perut buncit duduk di situ saudara-saudara. Ya, -saudara. di Israel, Gaza dengan Gaza dengan Mesir pun begitu. Ya, Ya di sebelah uh, tepi barat dengan uh, Jordan pun begitu. Dan mungkin ada juga dengan Israel sendiri sebab orang Israel pun begitu juga uh, minat kepada rasuah manusia di mana-mana pun minat kepada duit. Huh? Jadi senjata-senjata uh, makanan apa itu semua uh, mungkin boleh dibawa masuk uh, secara haram dia beli daripada tentera macam-macamlah ini perkara berlaku di tempat kami juga di uh, uh, selatan Thailand di Patani Jalan Naratiwat saya tahu sendiri saya berhadapan sendiri dengan masa majalah perkara itu di mana polis sendiri yang menawarkan uh, senjata kepada orang ramai Ha ya, kerana duit saudara-saudari semua mereka tak buka bukan cakap rasuah tapi duit kerana duit gaji bukan mahal ataupun tak cukup makan gaji macam mana pun tak cukup macam-macam uh, keperluan yang dihadapi okey saya itulah saya anggap kata Palestin Hamas sekarang ini pun senjatanya masuk melalui penyelurupan juga bukan melalui uh, cara lain sebab ada macam-macam senjata, senjata daripada Rusia pun ada, senjata daripada mana-mana uh, negara pun yang canggih-canggih dikompulkan, uh -huh. uh, mana dibawa masuk ke Gaza dan saudara-saudari semua pasti tahu bahawa perjuangan Palestin adalah perjuangan kemerdekaan yang paling kaya di dunia duit tidak ada masalah kalau zaman PLO zaman Yase Arafat Yase Arafat dengan PLO-nya fatahnya adalah merupakan sebuah pertubuhan seperti sebuah negara kecil Kereta kebal, kereta, uh, dulu kapal ter, uh, jet pun ada di Lebanon yang dibeli oleh Yassir Arafat pada zaman dulu. Ya, Ada cukup lengkap dengan duit. Duit yang ada pada Yassir Arafat dulu kan, uh, ini saya cakap Yassir Arafat dulu kan, uh, boleh melaburkan di negara Afrika tapi apabila dia dah meninggal dunia, entah ke mana hilang dan kita tak nampak uh, benda tu dan orang tak ungkit, tak cakap tentang perkara tu uh, kerana akan merosakkan imej perjuangan Palestin sendiri tapi duit memang banyak seperti sebuah negara uh, bukan sebuah negara kecil eh? sebuah negara besar uh, di Afrika ya yeah. uh, duit yang dimiliki oleh PLO duit yang dimiliki oleh Yasi Arafat pada waktu itu ya yeah. Bukan bantuan semua negara mengiktiraf PLO sebagai wakil rakyat Palestin, wakil penduduk Palestin. Saudi membantu bukan berjuta-juta, berbilion-bilion. Mesir, semua negara, semua negara terlalu cukup, negara terlalu memberi bantuan sehebat-hebatnya kepada PLO yang Arafat pada waktu itu. Sekarang tidak. Sekarang hanya negara yang banyak memberi bantuan kepada Hamas adalah kata negara lain bagi hanya waktu perang begini seperti Saudi sekarang menyumbangkan berjuta-juta Dolar uh -huh, adalah waktu perang, waktu berhadapan dengan masalah dan negara lain pun beri pada waktu begini juga. Uh -huh, uh, tapi tidak seperti masa lalu. Tapi sekarang pun boleh dianggap bahawa mereka tentang wang tidak jadi masalah. Jadi mumpak perjuangan yang Paling kaya di dunia adalah perjuangan Palestin Dulu dan sekarang. Okey? Saudara-saudari semua, uh, bisa faham sedikit sebanyak uh, latar belakangnya, uh, kejadiannya pada waktu ini dan apa yang akan berlaku pada saat-saat, uh, pada jam-jam akan datang. Yang dekat ini, yaitu pukul tujuh waktu Israel uh, dan uh, kita waktu pukul sembilan. Uh ha -huh di Thailand dan pukul 10 waktu Malaysia. Okey, sekat ini saja yang saya dapat berkongsi dengan anda pada hari ini dan kita berjumpa lagi esok kalau saya tidak diblok oleh pihak uh, Facebook ya kalau di diblok tidak masalah lah biarlah mereka ini karena milik mereka bukan milik kita <laughs> dan saya akan buat cara lain untuk nak berca uh, untuk nak berkongsi maklumat uh, pandangan dengan saudara saudari semua jangan lupa tolong like uh, tolong share tolong uh, tulis uh, komen apa sajalah yang anda boleh komen hmm. kalau boleh juga tolong beri star sikit kepada saya ya Sebagai sumbangan supaya saya saya dapat meneruskan perjuangan melalui media sosial ini sampai bila-bila masa. Terima kasih kerana menonton. Sekian. Wassalam.